Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Tengku Zafrul Menteri Kewangan bersama YB Dato Sri Haja Nancy Haji Shukri, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya untuk mesyuarat berkenaan pelaksanaan Pelan Pemulihan Negara PPN. Turut bersama adalah Tan Sri Tony Fernandez, Ahli Majlis PPN, serta Dato Amirul Faisal Wan Zahir, Pengarah Urusan Hazanah Nasional Berhad. Sektor pelancongan, seni dan budaya di Malaysia merupakan antara sektor paling terkesan ekoran krisis pandemik COVID-19. Kerajaan menerusi 8 pakej rangsangan ekonomi dan belanjawan 2021 telah memperuntukkan beberapa inisiatif khas buat sektor ini, antaranya bantuan One of RM500 untuk 17.000 pemandu pelancong berdaftar, pembiayaan mikro khas 17.000 pemandu pelancong berdaftar sektor pelancongan dengan peruntukan RM1.5 bilion dan RM200 juta bagi Pelan Pemulihan Negara ataupun Pelan Pemulihan Pelancongan. Memandang ke hadapan, Pelan Pemulihan Negara akan menjadi tonggak kepada rancangan pemulihan sektor ini dengan mengambil pendekatan yang lebih inklusif demi kesejahteraan kita semua. Menang bersama Kementerian Kewangan Malaysia, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia.